Cepuk tudung. Okey. Okey, anak kita. Okey, saya naik dulu ke tanpa barang? Ah, boleh. Okey. Okey, nama siapa? Syikin dari? Sungai Besar. Sungai Besar. Okey, pemain nak ekspedisi lah ni. Betul? Betul eh? Ha, bagus soalan. Nak soalan ke nak nyanyi? Woi, nak nyanyi. Macam mana? Apa nama dia? Apa nama dia? Apa nama dia? Syikin lah ni. Nama apa? Syikin. Nyanyi. Nyanyi. Abang ambil backing untuk dia, bang. Abang backing untuk dia. Dia tak boleh backing, bang. Alah. Okey. Abang, okey, sekejap. Nak nyanyi lagu apa? Hentian ini. Hentian ini. Carilah lagu yang hanging backing sikit. Tak boleh? Suara tak okey? Siapa nak jadi penari lata? Kita bagi aja. Kita bagi aja juga. Siapa nak ni jadi penari lata? Ada. Mana dia? Alamak. Okey. Sebelah sini ada tak? Tak nak. Ini abang. Standby lagu hentian ini. Di mana Ashikin akan menyampaikan boleh lagu hentian ini. Dengan dari berapa bulan ekspedisi. Bening je bang. Bukan sumpah pun. Boleh. Tu dia. Ada gu. Ada gu. Alah, pakai kembali. Tak boleh. Pakai kembali. Tak boleh.